É isso. Pegangan saya, pegangan. Enggak, enggak. Dah. Kenapa? Lele, lele. Kecantol enggak? Adik, mana adik? Mundur, mundur. Wes. Landep lu. Jalan, ha? Landep lu. Mundur. Oke. Lu panggil, panggil tuh, Mas. Ais. Iya, Ais. Ais. Tersari wong. Burungnya mana sih? Burung. Kalau depan kalau di. Ya, pegangan ya. Pegangan ya. Ate lihat bapak mana sih? Ate. Peklek nih. Peklek. Kok hidayat ini nana? Hidayat ini. Adik lihat duki layangan. Layang, layang mana layangan? Layang duki. Oh, kayak tinggal bunga. Bunga tak layangan ni. Mana tu? Itu duki layangan. Lagi ayo jalan jalan ayo jalan pegangan ya cepet lah. Kaki sayang. Iya yang melaku. Iya jalan nak. Ayo, kaki eh, adik. Cikran. Hai sak ngono. Oke. Ting. Piye, Dek? Dele mana dah?
di sawah, di sawah. Lele masuk. Sawah di sawah. Di ayam. Di ngelamun. Lihat apa matahari. Ding. Sari wong. Enak aja. Sender. Burungnya mana sih? Burung. Terbang burungnya. Dia yame. Ayamin dia yame. Sandal. Sekarang nak ke sandal masih.